Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Lily Gena sini. Kak Daddy sini. Aku dengan Lily dah siap. Kalau kita nak Gena ni Lily? Kita nak pergi naik train. Ke mana hala tuju? Kita pun tak tahu. Dan sekarang ni tengah tunggu Shima siap. Bapak lama duduk. Aku dah siap pukul 9 pagi. Sekarang pukul apa? 11.50. Nak pukul 12. 9, 10, 11, 12. 3 jam. 3 jam tau. Dia bersiap. Gila duduk. Kita tunggu sampai ke KTM. Baru kita macam, hey Lily, kau kenapa? Lily ni semalam punya. Sampai ke KTM baru kita tanya orang tu apa yang menarik di Kuala Lumpur. Alright, let's go. Jom. So guys, kita sampai ke Padang Jawa punya KTM. Kita beli tiket. Kita beli tiket ni. Okey, kita beli tiket. Di sana ah, nak beli tiket. Not available card. Sekejap, aku dah lama duk tak naik KTM. Mana pergi? Okey, jap tanya orang. Assalamualaikum bang. Dia nak beli tiket jana? Dari mana? KL Central. Tak ada kad eh? Tak ada. Nak pergi balik ke pergi je? Pergi je lah. Pergi je RM10 lah. RM10 seorang? Kalau kanak 3 tahun kena charge tak bang? Kalau kanak 3 tahun? Haa. Tak payah. Okay, untuk 3 kepala bang. Bang. So 30 eh bang. Sekala. Sekala nanti balik top up lagi RM5 lah. Oh, boleh guna kad tu lah? Boleh. Oh, kiranya kad tu RM5 lah bang? RM5. Faham. Okay bang, terima kasih bang. So receipt kena simpan untuk LCDM. So kita ada 3 tiket. Satu tiket ni receipt, ini accountant simpan. So satu tiket ni RM10. Satu tiket berharga dia punya ni, nilai dia RM5. Dalam dia kalau sehala pergi KL Central RM5. Kenapa aku pergi KL Central? Sebab aku pun tak tahu nak pergi mana lagi. So jom kita buat dulu. Dengan push kan ke? Ah. Adik suka pakai hero apa? Link. Fui, fast hand. Link. Ya nah. Ya nah. Link. Ya nah. Negeri Sembilan. Kau ada sana ke? Ha. KL Central pun kau ke sana ke? Sana. Sana kita pergi kelam balik ya apa? Eh. Tak ada tak sini eh? Ha. Dulu zaman aku ponti sekolah, aku naik daripada Shah Alam ke dari sini eh? Wah, aku tak ingat lah. Platform 2. Platform 2. Eh, bagi aku Shah betul-betul. Tapi dah dia cakap yang tu kan? Follow lah. Setelah mencari apa mana dia punya jadual kan? Rupanya kena scan barcode dah duk. So, aku dah scan. Kita tengok. So kita train nombor, okey ni train nombor 2138. Kita nak pergi ke KL Central 12.42. Sekarang pukul 12.20. 12.19. 40 minit lagi pun. 10 minit je lagi datang. I tunggu you 3 jam tau. 3 jam? Jangan nak menipu. Aku naik atas mandi pun pukul 11. Aku turun 11.55. Tak sampai 1 jam. Sebab benda semua aku yang buat. Lili, siapa suka sepak? Lili! Siapa suka sepak baju? Lili! Siapa suka main handphone? Titi. Siapa suka marah Lili? Titi. Andai. Titi besok. Guys, aku dah tahu dah ke mana hala tuju kita. Tadi aku tengok group dalam group homeboys, group WhatsApp family homeboys. Hari ni pukul 2.30 kita ada MPL. Homeboys berlawan dengan Suhas. Dan ada special appearance juga, kemungkinan Mak Di dan Om Bong Haha akan bermain. So kita akan pergi sana. Aku akan bawa anak aku masuk dalam MPL tu. Bagi dia pula jerit. Sebab suara aku sangat tak ada. Bagi dia pula yang jerit. Satu challenge untuk aku, aku nak pergi kat Quill City Mall tu tanpa tengok Google. Kita redah je macam tu. Pergi dan tanya orang ni macam mana kita nak pergi Quill City Mall. So kita tengah tunggu train ni. Pukul 12.40 lebih lagi 10 minit train akan sampai. Stay tune. Jom.
best tak naik train? Best. Best tak naik train? Biasa. Alamak. Kita tadi kat Padang Jawa. So Shah Alam, kita ada berapa session? Satu Shah Alam, dua batu tiga, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Dua belas station. Lama duk. Jom Lili, tidur dulu. Guys, so akhirnya kita dah sampai ke KL Central. Memakan masa tadi 12.40, so 1.40 juga. Sejam daripada Padang Jawa. Naik kereta pun tak ada lama ni. Paling lama lah 45 minit kalau naik kereta. So inilah dia, KL Central. Tu budak tadi tu BML. Malu dia. So kita nak kena tanya orang macam mana kita nak pergi ke Kuil City Mall. So kita nak tanya siapa eh. Ni polis tu. Bukan kau ada pertanyaan. Polis ni yang boleh tanya. Nak pergi Kuil City Mall macam mana, bang? Mana? Kuil City Mall. Kuil. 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 Haa. Pergi monorail, dia kata naik atas ni. Turun bawah, G. Kita kena pergi Bandar Tuan Ku. RM8 pula lah nak kena. Untuk pergi ke Bandar Tuan Ku ni pula. Jom kita naik atas. Let's go. Nak kat? Lepas ni aku rasa balik ni kita naik Grab lah. Sebab aku tak nawan juga naik Grab. Betul tak? Jom, let's go. Kita akan beli tiket dekat mesin ni. Dah pening pula kepala nak pakai mesin ni. Lama duk tak beli tiket monorail ni apa semua tu. Itu monorail tu dah ready tu. 2:30 kena sampai. Kita tengok apa lama. Jadi, okey. Lama. Jom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 stesen lah. Aku rasa balik kan. Kita naik Grab je lah duk. Masa KTM tadi 12 stesen. Yang ni pula 8 stesen. Hai, lama tu. Tapi tak apalah untuk experience bagi Lily saja jalan-jalan kan. So kita on the way ke Kuil City Mall. Tak tahu sempat ke tak. Kasihnya sempat kot. Lagi 20 minit lagi. So inilah macam mana rupa monorail. Mesti lah korang tahu. Takkan korang tak pernah tengok kan. Tapi mana yang duduk luar KL. Ini tadi monorail. Dah sekarang ni dah. Rupanya nak ujung. Kau tengok. Ramai orang. Macam tu lah. So, hai Lily ni kan. Okay. Jumpa lagi. Akhirnya kita sampai di Kuil City Mall. Daripada dasar pengiraan aku kan, kita gerak ke 12.40. Sekarang pukul 2.30, 12.40, 1.40, 2 jam kan. 2 jam kan. Dengan harga 3 orang, pergi KTM RM30, naik monorail RM10. So total RM40. Naik Grab je geng. Kalau daripada Shah Alam, kau naik Grab je datang ke KL ni. Senang, sampai awal, tak ada buang masa. Jom kita nak berhenti makan jap, lapar tu. Ni dah beli, masa baru kita masuk MPL. Let's go. Hey kid, don't ever let them get inside your head. Ni uncle apa? Apa nama uncle ni?
Apa nama uncle ni? Apa nama uncle ni? Uncle Chibi je kak. Cakap dulu uncle Chibi. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself. Chance to be ruthless. So itu saja geng. Itu saja konten pada kali ini. Macam biasa, suara aku dah tak ada. Pergi MPL lah, suara confirm tak ada, akan hilang. Anak aku pun balikkan suara tak ada kat, sebab tadi pun dia jerit juga. So kita jumpa next content video. Jangan naik KTM kalau ramai-ramai naik je gap terus. Penat 2 jam perjalanan eh. Elok dia boleh setengah jam, 2 jam perjalanan eh. So kita jumpa lagi. Jangan lupa like, subscribe dan share. Bye bye guys. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear. Okay, itu ani. Okay, itu. Itu akil. Itu. Tani. Okey, kita nak pergi mana ni? Okey, train. Naik train. Sini train je ni. Pandang kamera. Okey, train. Sini punya train.